Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani Berita Parlimen bersama saya Miza Isni Muhammad Pergantungan import bahan api boleh dikurangkan namun ia perlu dibuat secara teratur. Menteri Sumber Asli, Alam Sekitar dan Perubahan Iklim, Nik Nazmi Nik Ahmad berkata penggunaan tenaga boleh baharu negara lebih mencimatkan dan kerajaan komited mencapai sasaran 70% penggunaannya. Ya, tetapi kita cuba memperbagaikan sumber bahan api sebagai salah satu yang disebut tadi tentang uh, trilema tenaga untuk energy security kita cuba memperbagaikan sumber tenaga bahan api kita kita banyak bergantung selama ini kepada gas dan juga kepada arang batu kalau sebelum ini kepada minyak uh, dan itulah ya, yang yang uh, memang satu memberi implikasi eh, dalam penetapan tarif uh, ICPT yang ada di negara kita merasakan tenaga boleh baru ini penting uh, untuk kita mengurangkan um, uh, kos tenaga dan juga meningkatkan kita punya uh, kita dapat membebaskan daripada bergantung kepada negara luar daripada pengimportan bahan api uh, tetapi ia perlu dibuat secara teratur supaya tidak uh, membebankan uh, rakyat dalam perit itu menyentuh isu kawaselia bekalan elektrik di Sabah, penyerahan kawalan kepada negeri Sabah dilakukan pada Januari depan. kerajaan Sabah yang akan mengemudikan JEP dan PDP bagi Power Development Plan bagi negeri Sabah. kita juga sedang melihat langkah-langkah jangka pendek penggunaan interim set generator SESB. 100 MW selama 6 bulan melaksanakan semula rental set 100 MW di kawasan pantai barat Sabah mempercepatkan penggunaan bateri energy storage system 200 MW dan melanjutkan operasi stesen jana kuasa sedia ada sekiranya perlu dalam perkembangan lain Indah Water Consortium IWK dijangka tidak lagi memerlukan subsidi daripada kerajaan bermula tahun hadapan berikutan usaha mengoptimumkan konsesi itu bagi kos pengurusan dan pengoperasian. Kalau sebelum ini peruntukan untuk IWK adalah uh, uh, 90 juta untuk 2023 tetapi setakat ini IWK mampu beroperasi dengan baik pada tahun ini 60 juta sahaja daripada peruntukan 90 juta tersebut. Jadi untuk makluman mesyuarat jemaah menteri kerajaan yang lepas ya, 20 April 2022 telah bersetuju dengan pelarasan tarif untuk IWK yang mula dilaksanakan pada Januari 2023. Maka kita menjangkakan bahawa bermula tahun 2024, IWK tidak perlu lagi subsidi daripada pihak kerajaan. Beliau menggulung perbahasan Belanjawan 2024 Peringkat kuasa bagi kementeriannya di Dewan Rakyat. Sementara itu, ekosistem bakau perlu dipelihara sekaligus mengurangkan risiko air pasang besar yang mengakibatkan banjir selain menyiapkan rancangan tebatan banjir RTB pada masanya. Perlu untuk ada proses pemeliharaan bakau. Mandangkan bakau di sini berfungsi sebagai benteng kepada fenomena air pasang. Dan jika proses pemuliharaan ini tidak dilaksanakan, maka proses uh, hakisan uh, air laut akan terus berlaku dan mengganggu ekosistem bakau di Parit Sulung. Uh, dan jika fenomena air pasang besar berlaku tanpa binting bakau, dia akan mengakibatkan banjir. Danlah kawasan saya ini memang kawasan banjir dan selalu banjir. Jadinya kita perlu uh, ada preventif, sama dengan Mata Pahat juga, preventif measure uh, supaya masalah banjir di Parit Sulung, ...belum tidak menjadi semakin teruk. Kenaan projek lewat atau projek sakit yang melibatkan usaha menangani banjir. Projek RTB Lembangan Sungai Muar, pembinaan pintasan Tanjung Olak... ...yang menggunakan kos sebesar 13497 juta. Setakat hujung Oktober ini, saya dimaklumkan projek ini... ...sudah mengal mengalami kelewatan sehingga 7%, malah sudah ada enam EOT ataupun lanjutan tempoh masa. Projek ini menggunakan kos yang besar dan ada keutamaan untuk diselesaikan sebaik mungkin supaya kesan akibat bencana banjir ini dapat diuruskan dengan baik. Isu tenaga boleh baharu TBB turut dibangkitkan dalam sesi perbahasan dan antara cadangan menarik pelabur asing melibatkan teknologi dan projek berkonsepkan hijau. Mengapa tidak mempercepatkan penurunan dana dan kelulusan seperti projek apa Padas Hydroelectric, Hulu Padas dan Sungai Maligan Hydropower, projek-projek solar, Southern Link Grid Project, projek-projek ini juga mampu menjimatkan subsidi dan boleh digunakan bagi tujuan pembangunan lain yang lebih penting untuk rakyat. Sebagai aset strategik negara, TBB hendaklah dibangunkan. Selaras dengan dasar pelaburan negara, keperluan di dalam negeri mesti dipenuhi sebelum mengeksport ke luar negara. Sudahkah kerajaan mengambil kira kepentingan dan keperluan pelabur-pelabur asing ke Malaysia yang berkonsep hijau? Kalau kita tak membuat penilaian yang mendalam dan cermat, akhirnya masa depan negara akan mengalami kerugian dari sudut daya saing, competitiveness dengan izin untuk menarik pelabur asing yang berkonsep hijau. Terdahulu, sebelum memulakan perbahasan parlimen melaksanakan kutipan tabung kemanusiaan Palestin bermula hari ini dan ia bagi membantu mengurangkan beban dan penderitaan warganya yang terkesan akibat konflik di Semenanjung Gaza. Sumbangan ikhlas ini akan disalurkan terus kepada tabung akaun amanah kemanusiaan rakyat Palestin di bawah seliaan Kementerian Luar Negeri. Tabung-tabung khusus bagi tujuan ini akan ditempatkan di pintu masuk kiri dan kanan hinggalah selesai persidangan kita. Jadi setiap kali Wabi nak masuk, kita akan letakkan di, di luar di sana. Penetapan SSR sehingga 100% adalah agak mustahil untuk dicapai bagi sesetengah komoditi dan ini memandangkan terdapat item makanan yang tidak dapat dihasilkan secara domestik. Antara faktornya tidak ekonomik, perbezaan iklim dan kekangan sumber tanah. Jadi kalau kita nak kata capai 100% SSR, mana-mana negara pun tidak berupaya di atas muka bumi ini kajian daripada Mardi, Sirim, Universiti semua tumpu sekarang. Sebab itulah ke arah untuk meningkatkan hasil. Tak boleh 20 tahun masih lagi 4 hingga 5 tan. Sekarang kita kena usah ke arah sekurang-kurang 7 tan untuk 1 hektar. Ke arah mencapai cukupnya beras. Itu pun kalau diusaha dengan secara insentif tahun 2030 kita akan cuba capai sekadar 80%. Jadi SSR ini untuk 100% tak boleh. Tapi yang boleh kita usahakan semaksimal yang mungkin. Semua, Alhamdulillah, kerajaan negeri termasuk negeri-negeri yang bukan daripada kerajaan perpaduan juga memberi kerjasama. Sementara itu usaha memperluas penanaman kopi tempatan terus dipergiat termasuk ke Sabah dan Sarawak. Justeru kerjasama kerajaan negeri dan persekutuan penting bagi meneliti lokasi yang berpotensi sebagai kawasan penanamannya. Saya akan cuba untuk menaikkan cuba supaya untuk kopi ini dapat dilebarkan dan termasuk rakan-rakan kita di Sabah dan Sarawak yang menanam kopi ini dan mestaka inilah pasaran tempatan pun belum lagi mencukupi. Soal memang kopi Malaysia ada yang juga ada kopi dan diproduksi di sini dan kemudian dieksport, di-packing di sini dan sebagainya. Ada kopi Malaysia juga yang sekarang ini dieksport. Jadi soal persaingan ini tetap ada tapi kita akan galakkan macam saya sebut tadi, macam di Kedah sekarang kita nak perbesarkan, bukan kita nak mengecilkan soal tanaman uh, kopi ini. Masih lagi tanah-tanah ruang yang kosong yang kita boleh gunakan untuk tanaman kopi kalau ianya sesuai kenapa kita tidak uh, tumpukan. Kita harap kerajaan negeri dan uh, federal government kita bincang. 2398 permohonan diterima sistem unit pengambilan TVET setakat 8 November lalu Menteri Sumber Manusia V Siva Kumar berkata ia merupakan ujian rintis bagi tujuan pengambilan pelajar sesi Januari 2024 Penggunaan sistem UPTvet bagi tujuan uh, ujian rintis ini melibat, melibatkan tawaran sebanyak 645 kursus mencakupi pelbagai bidang di peringkat sijil sehingga ke peringkat diploma melalui 268 buah institut TVET yang terlibat. Ujian rintis ini akan dibuka sehingga 30 November 2023 dan pihak kementerian giat menjalankan pelbagai program promosi melalui media sosial dan media elektronik bagi tujuan ebahan kepada pihak berkepentingan. Penglibatan dalam program penyelidikan menjadi antara langkah terbaik buat institusi pengajian tinggi menjana pendapatan dan ini termasuk kerjasama dengan syarikat bertaraf antarabangsa menerusi kajian penghasilan teknologi terutama dalam industri perkilangan. Melalui adanya kerjasama juga dengan apa nama negara apa industri apa syarikat-syarikat antarabangsa yang terutamanya ada di negara kita ini yang sedia juga untuk memberikan kita contoh peluang ini untuk bekerjasama terutamanya baik dari segi pengkajian teknologi yang ada seperti ialah negara kita ini ada juga pelabur daripada antarabangsa yang datang melabur di sini dan bekerjasama dengan kita dari segi apa nama perkilangan kita yang ada dan juga tentang apa yang usaha yang kita gunakan di negara kita hasil daripada pengkajian yang boleh apa nama sekaligus memberikan peluang pekerjaan yang lebih ramai kepada rakyat kita. Mengenai kerosakan jalan, Menteri Kerja Raya Datuk Seri Alexander Natalinggi berkata pihaknya terbuka untuk menerima apa-apa aduan yang disalurkan melalui aplikasi MyJalan. Kita terbukalah kepada permohonan. Ya. Kalau ada berlaku lambat saya mohon maaf tapi kita ikut prosedur-prosedur sebab uh, aduan tu selalu dia mungkin tak datang dalam masa uh, segera kepada kita dan kita selalunya mengambil masa sebab itulah KKR uh, saya telah bangunkan minta KKR bangunkan app sini ya uh, aplikasi My jalan supaya lebih memudahkan lagi aduan-aduannya disampaikan kepada KKR dan juga KKR ini jalan ini bukan semua dalam seliaan Kementerian Kerja Raya Malaysia ataupun JKR Malaysia sebab seperti mana telah saya apa, jelaskan di sini Kebanyakan dia juga di jalan-jalan di bidang apa, selian kerja negeri dan PBT ya. Sebab itu dengan map app by jalan ini kita lebih mengetahui mana Dan kita akan salurkan kalau ada aduan kita terima Dan kami pastu tapih dan kita salurkan kepada mana-mana pihak yang lebih bertanggungjawab Berita Parlimen berakhir di sini teruskan sokongan dan bantuan kepada rakyat Palestin yang ditindas oleh Zionis Israel. Dari sungai ke segara Palestin pasti merdeka. Dan itu Assalamualaikum Malaysia Madani tekad perpaduan penuhi harapan.